Dipukul dengan tangan, kaki, tali pinggang, penyangkut baju dan senjata tumpul sehingga maut. Itu nasib malang menimpa seorang kanak-kanak perempuan berusia 8 tahun yang meninggal dunia dibunuh pada Sabtu. Ketua Polis Daerah Gombak, Asisten Komisioner Nur Arifin Muhammad Nasir berkata pihaknya menerima maklumat berhubung kejadian itu di Bandar Tasik Puteri Rawang pada 5.27 minit petang. Pemeriksaan awal ke atas tubuh badan mangsa dapati terdapat kesan kecederaan di bahagian muka dan bibir, peha, dagu dan lutut. Mayatnya dihantar ke Hospital Sungai Buloh untuk proses dibedah siasat. Nur Arifin berkata satu kertas siasatan dibuka mengikut Seksyen 302 Kanun Kesiasaan iaitu kesalahan membunuh. Susulan itu pada jam 9 malam Sabtu, polis menahan pasangan suami isteri berusia 29 tahun. Beliau berkata suspek direman seminggu bermula Ahad 18 Ogos bagi membantu siasatan. Lelaki itu adalah bapa tiri kepada mangsa dan wanita terbabit ibu kandungnya.